guess who's back, niggers? Woo! What's up guys? Assalamualaikum. Ya, seperti mana yang kalian lihat, Ufi sudah bernyawa. Sorry ya, excited sudah lebih, tak boleh nak buat apa-apa. So kita so, sekarang aku on the way nak ke bengkel Diablo dan nak maybe set up channel aku, tukar apa yang patut, baru beli spare part. Sorry ya, excited. Mana geng Kelawang live? Jom Kelawang. Hati dia air. Lepas tu settle, buat apa yang patut, sibuk lah. Aku akan gerak bike wash dekat apa nama tu, Hooligan bike wash. Lepas dah tukar apa yang patut, dah service tu ini, aku akan ke Hooligan bike wash untuk memandikan baby aku ni. Lepas tu kasih dia berat sikit, nak kena setting pocket aku rasa. Baru boleh sampai bulan. So, kepada sesiapa yang nak cuci motor boleh pergi ke Hooligan bike wash, tapi syaratnya korang kena ikut peraturan yang telah ditetapkan oleh kerajaan. So korang kena ikutlah SOP. Apa yang Pak An suruh korang kena buatlah. Seperti mana kena pakai mask, seorang customer di setiap satu masa, jarak 1 meter, macam biasalah. Tapi Pak kata dia, siapa yang tak ada mask dia akan bagi spenda. Pakai spenda baru boleh basuh motor. Spenda tu akan di-providekan oleh abang Pak An kita lah. So korang pilih, korang nak pakai mask ke korang nak pakai spenda. Matilah korang kalau pakai spenda. Okay. Olo? It's hello. Oh. Hello? Like that? Ni apa jemur selipar Aduh. Oh tu dia motor abang Diablo kita. PKP project. Okay guys, toilet gue dah siap. Nitan dah tukar, oil filter dah tukar, rectifier pun dah tukar. Kita tengok dulu macam mana long term life untuk rectifier kali ni. So sekarang aku nak menghala ke Hooligan bike wash untuk
mandi kan cik adik ni. Lama sangat tak mandi kotor dah awak. So kita dah nak hampir dekat kedai Hooligan Bike Wash. Lepas tu je. Itu. So kalau sesiapa yang duduk dekat area Ampang, aduh apa benda ni, sesiapa yang duduk area Ampang, ada yang nak basuh motor ke, tak kisahlah motor apa sekalipun, abang Pak An kita akan layan ya. Servis memang so baik. Gula sikit, garam 3 cubit, lengkuas 6 potong. Lengkuas 6 potong So tu dia kalau letak lengkuas tu dia boleh jadi power bili ke macam mana? Ni letak apa pula Pak ni? Ni letak apa ni? Eventually. Dia. Ni nama dia CC. Chain clearance. Ataupun assist pocket clearance. Buat kata Pak. Azam kena buat selalu macam ni. Letak nanti dibas assist. Kalau korang perasan ni Kelek 250 model lama, model carburetor lah. Memang sedap gila motor ni. Boleh lah kalau boleh lah kalau saya nak test ride motor ni 2-3 hari lah. 2-3 hari. Ni tracker. Ni tracker Ni tracker Kelek? Tracker lah. Ni tracker. Oh sorry, my bad, sorry. Boleh lah kalau sis nak pinjam 2-3 hari. Naik genting turun genting, naik kelawang turun kelawang, naik batu 12 turun batu 12. Sehari RM50. Acik lah. Nama Azam baru Josh baru ni. Akrapom Beach. Kopi. Apa dia? Agra kopi. Jangan lupa like and subscribe. Jangan lupa follow Instagram brother kita ni, Muhammad Syarifudin. Dia masih single owner ni masih single. Open and available untuk cek. Malam ni kita ride dengan geng-geng Mini Boys, Street Bandit and their Blow Garage. Pusing sound sekejap, tengok apa yang dia nak clear, belah mana yang roadblock, belah mana yang lockdown. Motor dah cuci kat Hooligan Bike Wash, akan dah tak Braapp.
aku tak dapat nak join diorang lah, hooligan. Serius. Pancel tengok diorang wheelie. Nak wheelie tak reti, kau follow je lah dia belakang. Takat angkat tayar depan sikit tu aku reti lah. Flashback. Golf clap. Golf clap. End of flashback. Nak wheelie macam diorang ni, sorry bro, kau lepak tepi macam gampang. Stylo mat. Orang nak tahu tu motor di pos, lemak di pos 160. Tapi dah full modify lah. Exhaust FMF kopi, video arm RG, apa set KTM, mereka custom. Sebab reason Diablo tak bawa 450 dia, 450 dia tak siap repair lagi. And then banyak barang yang dia tak dapat nak order sejak PKP kan. Cruising along. Fuck. Lagi dataran tak boleh, dataran tutup kot. Ataupun maybe ada part 2. Ya tu, ada part 2 man. Run. A little longer than a few minutes later. Banyak gila mat. Nasib baik saya kerja. Tu ada orang tengah berkumpul, aku rasa dengan meeting ke tu. Tengah aku mati 3 hari. Pasal? Tiba-tiba free je. Tiba-tiba? Apa man dia Lombok poli je. Ramai gila babi siap poli. Tak, masanya memang tak pergi muka. Ha? Ya. Bodoh yang kau lagi kerja poli. Ha, bodoh lah. Jangan balik lah. Tere tere tere. Bodoh orang cakap KL tak clear. Malam ni kita orang berjaya keluar. Mana ada yang buka lah. Macam mana nak semua hari ni okey? So tadi kita orang saja masuk town. End up semua nak balik sebab polis terlalu ramai meronda. Sekarang pun aku pun nak balik sebab hari pun dah pukul berapa dah, kat pukul 11. Memang dah pukul 11 dah pun. So ni dah terbarik lah for today. KL aku pun okey, tak ada masalah. Dia pun dah mandi, dah wangi dah. Kalau korang like video ni, boleh tekan like kat bawah. Kalau korang belum subscribe, boleh subscribe. Till then,